Iya. Umbelnya. De. Delok. San. San. Sanres. Sanres dek, Andra and the Sanres. Mikir. Ada lagi dek. Nia. Mana dek kata Apple dek? Mana emprit? Sandrut lari, sandrut lari. Capek ya bos.
Capek ya bos. Capek ya bos. Bosnya capek. Yes, awas. Ayo jalan, jalan. Ini San Andre. Burung itu dek. Di balik raga ini. Terima kasih. Terima kasih Vita. Ja. D, E, E. Lihat apa kamu? Lihat apa? Lihat apa? Lihat apa? Didit. Cepit, cepit, cepit. Yuk, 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 yuk. Meneo, yuk, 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 meneo. Meneo, meneo, meneo. Yuk, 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 meneo. Muni. Muni. Ini malah kamu nih. Mano kata Epor. Mano. Ambu.